So siapa nak baca ni? Kau baca. Kau baca dulu. Aku baca dulu. Uh-huh. One day, war broke out between the two races. Oh, racist betul. After a long battle, the humans were victorious. They sealed the monster underground with a magic spell. Okay. Many years later, .. Mount Ebot. Legends say that. Aku increase teruk. Siapa pergi ke sini kalau kena masuk tak boleh keluar balik. So ada satu kanak-kanak di jalan-jalan dan tiba-tiba oops termasuk. Oops. Oh no. Sepatutnya dia kena tinggi macam tu dia dah mati dah. Oh face pop. Tak, aku pelik. Dia panjat gunung tu, dia nak ke mana? Legend, budak akan pergi tempat yang orang cakap jangan. Oh, okay. Correct, right? Yeah. Undertale. Zack. Okay, so sekarang ni assalamualaikum everybody. Buat kasih intro pasal tadi nak baca sikit jalan cerita. Hari ni aku tak main game. Aku jadi komentator. Yang main game adalah member aku yang masih tu dalam Tower Ascension. Ah, ya betul. Huiko. So, yeah, dia akan main pasal dia tak tahu lagi cerita ni, dia tak tahu lagi game ni. Aku yang dah main. Okay, kau boleh tu lah, kau boleh tengok tu lah. Zack CZ F4 full skin apa sah. Zack XC, Zack untuk confirm, X untuk cancel, C untuk menu. So, biasalah kalau kosong, you lose. Yeah. Begin game. Let's begin. Nama apa yang kau nak kasih? One of the words like important decision. Kita akan tengok sampai akhir gameplay ni. So nama apa kau nak kasih? Good Mom. Kau gila. Aku nak tunjuk dia satu episode. So dia tahu Good Mom tu siapa. Are you sure, Gladir? Yes, I sure. It's like in 3D. Okay. So, kita jatuh kat satu tempat pokok emas ni. Pokok emas kot. Mana begini? So, macam aku cakap, aku dah tengok gameplay. So, aku jalan tahu jalan cerita macam mana. Aku dah tahu macam mana nak kalahkan apa. How there? I'm Flower. Aku tak kata. Flower the flower. You're the new to the underground, aren't ya? Golly, you must be so confused. Someone's out to teach you how things work around here. I guess little old me we have to do. Ready? Here we go. See that heart? It's a soul. Yelah, nyawa kau lah. So sekarang kau boleh gerak. Kalau gerak ya, okay tak ni monitor? Okay. Aku nak tengok kat ni. Don't worry, I share some with you. Fellas, fellas, are you ready? Get as many as you can. Asal kau tak nak pergi ambil? Macam pelik je. Love dia. Hey buddy, you miss them. Kau terlepas, kau kena main ke tak? Cuba sekali. Kau bergurau ke? Kau bodoh ke? Lari ke bullet. Oh shoot. Felipe Palace. Lari ke tepat. You know what? Good Mom.
mommy. Siapa nak baca terbalik baca ke? Siapa nak jadi good mom? Tadi aku mom. Dah jadi kalau sub lalu jadi... aku jadi good mom. Okay, tapi aku akan cakap bahasa Melayu. Okay, okay, next kan. So jomlah kita pergi ke catacombs. Saya akan bawa kamu ke catacombs. Ikut aku. Boleh nak pergi tempat lain? Ada ke tempat lain lagi? Secret ke? Ya, yeah, secret wall. Ikut, ikut ke mam. Ikut. Okay. Okay, kita akan save dulu. The shadow of the ruins looms above. Full health restored. Yay, yay, good mam. Selamat datang ke rumah baru awak. Biar aku ajar kau. AKA ni adalah tutorial. So, good mam ni tutorial kita untuk game ni. Game ni banyak puzzle dan ada puzzle-puzzle yang susah. So, kalau kalau kau tengok tutorial ni, kau akan faham. Saja apa? The only fearless may proceed, brave one, foolish ones, both walk not the middle road. Oh, okay. Ia pasal dia tepi je, bukan yeah. Tengah. Okay, okay, okay. To make progress here, don't worry. I have labeled the ones that you need to flip. Okay. So dia ada up. Press it. Okay. Stay on the path. Stay on the path. Okay. Okay. Maksudnya benda ni dia macam ada instruction lah. Haa, instruction. Itu label yang mak tu. Okay. Banyak gila error dia letak. Kalau aku pen over the rule boleh tak? Cuba. Haa. So, game ni dia ada dua cara untuk main. Satu, kita jenis... okay. So, dalam game ni ada dua cara. Satu cara untuk bunuh semua karakter yang kita jumpa. Satu lagi adalah untuk tak bunuh karakter. Don't spoil me yet. I didn't play this game. Ya, itulah aku cakap. Aku kasih kau dua option. Aku suggestkan kita tak bunuh siapa-siapa dalam gameplay pertama ni. So, macam cakap, kita boleh lawan dia orang. Tapi ada cara untuk lepaskan dia. Ada kadang-kadang kita perlu bercakap lebih ataupun kita kena pukul sikit bagi dia mengakukanlah dengan cara baik. Okay. So, so okay, yang ni dummy. So, ni cara kita akan berlawan. You encounter the dummy. So, kau ada fight, act, item dengan mercy. Kena act. Okay, kau ada dua cara. Antara bercakap ataupun tengok dia. Encounter okay, I, you have a it's a dummy. Talk to him. You talk to the dummy. This is simple of a conversation. Memang lah. Very good. You are very, very good. There's another puzzle in this room. I wonder if you can solve it. Okay. Oh, okay. Frigid. Frigid attack you. Akhirnya tak ada. Itu untuk health. Segala itulah. Okay. Attack 4, defend 5. Life is difficult. Life is difficult for this enemy. Okay. Depression gila. Tengok muka kot mom. Back off, motherfucker. Aduh. Yep. The western room is the apa? The western room is the eastern room blueprint. So, kiri sama dengan room belah kanan. Dengan belah kanan. So this oh, okay, the middle kan. Okay, okay, faham. So okay. This is impossible, but here, take my hand for a moment. Oh, dia mati depan belakang. Anime style lah dia boleh cara lukisan dia. Tapi serius comel kot. Aku suka tengok lukisan dia. Orang yang lukis ni separuh dia adalah YouTuber. Ah. Latihan ketujuh kau. Ya, terah. Puzzle susah sangat. You have been excellent, thus. I have a difficult request to ask of you. I would like to watch you end this room by yourself. No! No! Don't leave me, good mom. Wow, wow, laju dia, wait. Wait, okay. Jauh ni jalan ni. Tujuh ke?
jauh gila. Kata mirror sama. Rasa macam lagi jauh ada lah. Mungkin dia cakap okay. Greetings my child. Dua orang pula. Oh, aku tak trust pun. Beautiful exercise to test your independence. I'm a standard. Independence, eh? You will stay alone for a while. Please remain here. It's dangerous to explore by yourself. Take this! A gun! Oh, a cell phone! Be good, alright? Aww. Ada apa kata kau, apa? Kau tak ada apa? Kau rasa phone apa yang dia kasih? 3310? Ya, bateri lama kau boleh tahan. Aku rasa lubang yang jatuh dia. Kau rasa titik-titik yang buat. Sebab titik-titik kan kebal kan? Hello, this is tutorial. Oh wait, nama tutorial. Betul juga kan? Nama tutorial pasal di tutorial. Kedai sel. Oh my god, aku terkejut tu. Okay, kau cakap dengan katak tu. Repeat. Excuse me, human. I have some advice to give you by battery monsters. Okay. If you act a certain way or fight until you almost defeat them, they might not want to battle you anymore. If a monster does not want to fight you, please use mercy, human. Repeat. Okay, save it. Filled with determination. Okay. So sebelum kita turun bawah, better kita dari atas ya. Dan sebelum tu dah ada dah Wimson. Eh, dah boleh mesti? Okay. So sekarang ni kau ada cara-cara untuk nak lawan dengan orang tu. Dan macam dia cakap lah, kau boleh mesikan orang. Eh, wait, dia dah lari. Aku nak sempat baca. Is this take one? Take a piece of candy? Yes. Okay, you took a piece of candy. Okay. So item, monster candy. Info? Monster Candy heals 10 HP, has a distant non-calorie. So, kau boleh ambil banyak lagi, kau nak ambil tak? Kau nak respect apa kertas tu cakap ataupun kau nak check, nak ambil lain? Dia kata take one. Maybe aku take one je kot. Okay, kau jujur dengan diri sendiri, tak apa. Dosa. Tak boleh tidur sendiri, macam nak, macam comfortable lah. Macam aku kat Cyber Fusion ke? Tidur kat meja. Okay, dia akan saya kena tahu dah. Kalau aku threat dia, kita set to as a basket anyway. Okay. Oh, wow, okay. Okay, ini dah start dah. Fighting dia. Oh, okay. Dia dah boleh spare. Ya, yeah, kalau warna dia, warna orang tu dah yellow, dia dah kita boleh spare orang tu. So itu satu cara yang macam cakap lah, tak boleh nak, kita tak payah bunuh dia untuk apa tu progress. Kenapa aku jalan balik ke situ? Oh, okey. Baru faham. Ke kanan je lah. Okey, faham. Oh. Frigid! Okey. So, kenapa? Okay. Compliment. Doesn't said what you said, but was flattered anyway. Oh, blush deeply. Boleh bersih ke? Oh, dah boleh bersih dah. Okey. Spare. Kenapa dia macam tu? Terkejut aku. Hello, this is Toriel. Tutorial. For no reason in particular, which would you prefer, cinnamon or butterscotch? Apa soalan dia tanya tiba-tiba ni? Jap. Okay. Mana satu yang kau nak ni? Kau suka mana satu, cinnamon ke butterscotch? Aku suka cinnamon. Kau suka cinnamon? Ambil butterscotch lah. Siok betul. Ambil opposite dia aku. Hello, this is Toriel. Did you dislike cinnamon, don't you? I know what you prefer is, but would you turn up on apa? Would you turn on your nose if okay, blah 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 blah. Right, I understand. Thank you for being patient, by the way. Okay. 3 out of 4 grey rocks recommend you push them. Oh, okay. Eh, tapi game ni kena baca dia punya jalan cerita tau, pasal jalan cerita ni memang best. Yeah. Eh, dah boleh mesti. Eh, dah boleh.
apa aku nak terrorize dia sebenarnya. What the fuck, jahat gila kau. Jahat gila. Oh. Oh, okay. We're supposed to cheers and run away. Aku suka lah dia pun to cheers and run away. Okay, tutorial yang simple. Selepas puzzle ni, kita akan tutup episod ni dan sampai minggu depan lah. Oh, wait. Okay. Please don't step on the... Okay. Okay, so kau faham? Faham dah? Faham dah? Alright, okay. Froggy. Tak apa, kita boleh farming duit sekarang ni. Tak apa, kita boleh farming duit. Flutter anyway. Blush deeply. Rip it. Oh, okay. Kenapa dia katak tapi cakap alnab? Rivet. Good question. So... okay, ingat lagi tak? Well... apa dia ni? Simple gila kau puzzle ni. Oh, dua orang. Oh, WC boleh spare dah. Okay, kena spare seorang dulu. Meow. Siapa yang tak tahu, Huiko ni dia pernah main game Toho. Dan dia boleh katakan salah satu orang yang expert main game Toho. Dan itulah sebab dia aku suruh dia main game ni. Pasal dia almost dengan tak sama dengan Toho. Dah lupa ke? Wait, sini lah. Okay. Make the side downstairs. Okay. Ya, tadi masih jatuh tu. Allah, are you serious? Kau jangan baik-baik. Mana jalan aku ikut dah tadi? Oh, wait, what smell? Dah boleh spare? Okay, 4-0 go. Pasal kita tak cakap apa-apa, tak dapat duit lah. Ah, I see. So, ke sini. Ke sini. Okay. Turun bawah kan? Jap. Kau hafal ke dulu map tu? Everyone tengah facepalm sekarang ni. Okay, spare. Hey, you did it. Okay, stop. Kita akan sambung ke episode akan datang. Okay. Alright, assalamualaikum.